Selamat datang semua. Hari ini kita akan membincangkan sejarah tingkatan 2, bab 8, Kerajaan Kedah, Kelantan, Negeri Sembilan dan Perlis. Perbincangan kita hari ini ada dua bahagian mengikut subtopik 8.1 hingga 8.2. Hari ini kita akan merungkai rahsia hebat di sebalik 4 buah negeri ini. Kerajaan-kerajaan ini bukan tiba-tiba wujud dari ruang kosong ya. Mereka adalah penyambung warisan berharga yang membentuk wilayah ini. Dan ada satu fakta struktur masa yang sangat menarik perhatian saya. Kerajaan Kedah ini sebenarnya adalah kerajaan yang paling awal diasaskan di negara kita. Benar. Manakala Kelantan, Negeri Sembilan dan Perlis pula hanya dibentuk selepas berakhirnya era Kesultanan Melayu Melaka. Dinamik masa yang berbeza ini bermakna cabaran mereka juga pasti berbeza. Sekarang mari kita bincangkan bab 8.1. Pengasasan Kerajaan Kedah, Kelantan, Negeri Sembilan dan Perlis. Kita mulakan dengan kerajaan yang paling senior, iaitu Kerajaan Kedah. Asal-usulnya sangat unik kerana ia bermula dari keturunan Diraja Parsi. Wah, dari Parsi. Jauh tu. Ya, sekitar tahun 630 Masihi, Maharaja Derbaraja dari Parsi telah tiba di Kuala Sungai Merbok. Dan ketibaan baginda ni diterima baik oleh penduduk tempatan kan? Betul, baginda terus diangkat menjadi raja oleh ketua orang Melayu tempatan. Tapi ada satu perkara penting semasa pertabalan baginda di pusat pentadbiran di Sungai Mas. Ini yang saya nak tanya. Semasa pertabalan, mereka menggunakan alat kebesaran yang dibawa dari Parsi, iaitu nobat. Sebelum ini, saya selalu terbayang nobat ini ibarat cap mohor rasmi fizikal. Boleh perjelaskan? Oh, itu salah faham yang agak biasa. Nobat ini sebenarnya bukan sebuah cap mohor atau dokumen. Ia adalah sebuah pancaragam atau kumpulan alat muzik diraja. Wait, kumpulan alat muzik? Ya, dalam konteks pemikiran waktu itu, bunyi muzik nobat inilah yang mengabsahkan pertabalan seseorang raja. Tanpa alunan nobat ini, istiadat itu tidak dikira lengkap. Wah, bunyi muzik sebagai pengesahan kuasa rasmi. Sangat puitis. Selepas diasaskan, Kedah pasti terdedah kepada ancaman kan? Macam mana mereka uruskan? Mereka kembangkan wilayah dengan membuka pusat pentadbiran baharu. Ini adalah strategi pertahanan berlapis. Contohnya, Tunku Ahmad telah membuka Kota Siputih pada tahun 1282. Kenapa di Kota Siputih? Kerana Kedah dihimpit ancaman luar, khususnya dari Siam di utara dan Aceh. Kota Siputih ini dibina untuk menahan ancaman tersebut, ibarat zon penampang. Oh, faham. Supaya pusat kerajaan kekal selamat. Dan kemudian Sultan Muhammad Jiwa membuka Alor-Star pula kan? Betul, baginda mengisytiharkannya sebagai ibu negeri Kedah yang baharu. Kedah kemudian menjadi makmur kerana tarikan pedagang ke Kuala Sungai Merbok. Kedudukan mereka memang strategik, seolah-olah menang loteri geografi. Mereka ada Gunung Jerai. Ya, puncak Gunung Jerai itu berfungsi sebagai titik panduan pelayar. Ia menarik banyak kapal untuk singgah berdagang. Baik, kalau Kedah sibuk dengan ancaman luar, Kelantan pula seolah-olah bergelut dengan ancaman dari dalam rumah mereka sendiri. Kelantan asalnya adalah sebahagian daripada negara Patani Besar. Benar, selepas kemangkatan Raja Bahar pada tahun 1670, perpecahan besar berlaku. Terbelah dua kan? Ya, terpecah kepada Kelantan Barat yang berpusat di Kota Kubang Labu dan Kelantan Timur di Kota Pangkalan Datu. Jadi macam mana wilayah yang dah berpecah ni boleh bersatu semula? Ini semua hasil diplomasi seorang tokoh bernama Long Yunus pada tahun 1762. Beliau berjaya menyatukan kedua-dua wilayah ini. Dan beliau mendapat sokongan dari luar, betul? Betul tu. Beliau mendapat pengiktirafan daripada Sultan Terengganu. Ini memberikan beliau legitimasi, lalu beliau ditabalkan sebagai Yang di-Pertuan Kelantan. Dan selepas itu, pada tahun 1777, beliau pindahkan pusat pentadbiran ke Kota Galuh. Ya, di tebing timur Sungai Kelantan. Beliau juga mengarahkan pembinaan Masjid Kampung Laut yang menjadi simbol pentadbiran Islam. Bercakap tentang Islam, ini membawa kita kepada Sultan Muhammad II. Sekitar tahun 1844, baginda membuka kota baru dan membina istana balai besar. Dan yang paling penting, baginda melaksanakan Undang-Undang Syarak. Tepat sekali. Undang-Undang Syarak ini sangat penting kerana ia membawa keamanan dan kemakmuran kepada seluruh Kelantan yang baru disatukan tadi.
Dan sejarah Kelantan ini juga sangat unik kan? Sebab menampilkan tokoh pemerintah wanita yang berwibawa. Tepat sekali. Kita ada Cik Siti Wan Kembang. Oh, yang ini sangat popular. Ya, baginda memerintah wilayah tebing Sungai Lebir pada awal abad ke-17. Anda tahu, kijang kesayangan baginda. Ia diabadikan sebagai simbol pemerintahan Kerajaan Kelantan. Seterusnya, kita beralih ke selatan, Kerajaan Negeri Sembilan. Pada awalnya, wilayah ini di bawah naungan Kesultanan Johor Riau kan? Ya, dan sejak awal abad ke-15, masyarakat Minangkabau dari Sumatera telah mula merantau ke sana. Tapi cara mereka lantik raja sangat unik. Pada tahun 1770, 4 penghulu luak dari Sungai Ujong, Jelebu, Johor dan Rembau telah menghantar utusan. Ya, mereka mengantar wakil jauh ke Sumatera semata-mata untuk menjemput seorang anak Raja Minangkabau untuk datang memerintah mereka. Orang tempatan menjemput orang luar jadi raja. Luar biasa. Memang luar biasa. Raja Melewa tiba dan mengasaskan kerajaan pada tahun 1773 di Seri Menanti dengan gelaran Yam Tuan Seri Menanti. Beliau mendapat pengiktirafan daripada Kesultanan Johor Riau. Dan nama Negeri Sembilan itu sendiri sebenarnya bermaksud Persekutuan Sembilan Buah Negeri mengikut istilah Minangkabau. Tapi yang paling epik ialah soal pewarisan kuasa. Ya, selepas kemangkatan Yam Tuan Lenggang, tradisi menjemput pemerintah dari Minangkabau pun berakhir. Maksudnya bermulalah waris dari keturunan tempatan. Betul. Anak kandanya, Yam Tuan Radin, naik tahta pada tahun 1830, tetapi kuasa mutlak untuk memilih Yam Tuan itu masih kekal pada Undang yang 4. Macam lembaga pengarah memilih ketua pegawai eksekutif hari ini. Baik, mari kita lihat pula Kerajaan Perlis. Pada asalnya Perlis ini cumalah sebahagian daripada wilayah Kedah kan? Benar. Malah beberapa Sultan Kedah menjadikan wilayah Perlis ini pusat pentadbiran mereka. Sultan Muhyiddin Mansur Shah membina Kota Sena dan Sultan Diauddin Mukarram Shah pertama pula membuka Kota Kayang. Tapi macam mana Perlis tiba-tiba boleh jadi kerajaan sendiri? Semuanya kerana campur tangan Siam. Pada tahun 1839, akibat pengaruh Siam, wilayah Kedah telah dipecahkan kepada 4 unit. 4 unit tu Setul, Perlis, Kubang Pasu dan Kedah sendiri. Ya, tepat. Dan wilayah Perlis telah ditadbir oleh Syed Hussein Jamalulail. Pada tahun 1843, Siam mengiktiraf kedudukan beliau sebagai Raja Perlis. Dan baginda menjadikan Arau sebagai pusat pentadbiran. Sebab itu sampai sekarang, keturunan Jamalulail yang bergelar Syed kekal memerintah Perlis. Tapi Perlis kena hantar bunga emas ke Bangkok, iaitu kepada Siam, setiap 3 tahun. Bukankah itu tanda kelemahan? Macam tunduk kepada kuasa asing? Oh, tidak sama sekali. Ia bukan satu kelemahan. Sebaliknya, penghantaran bunga emas itu adalah satu tindakan pragmatik sebagai tanda persahabatan. Persahabatan yang datang dengan jaminan keselamatan. Tepat. Ia menjamin keamanan supaya Siam tidak mengancam wilayah mereka. Wah, diplomasi serantau yang sangat strategik. Sekarang, mari kita bincangkan bab 8.2. Hubungan Kerajaan Kedah, Kelantan, Negeri Sembilan dan Perlis dengan negeri-negeri Melayu yang lain. Hubungan ini sebenarnya dibina atas 3 asas utama. Pertama, keserumpunan. Persamaan bahasa dan budaya memudahkan wujudnya toleransi yang tinggi. Asas kedua, Geografi. Contohnya sempadan yang berdekatan dan perkongsian laluan air seperti Sungai Linggi di Negeri Sembilan. Dan asas ketiga ialah agama. peranan ulama, pendidikan agama dan penerimaan Islam oleh pemerintah yang mengukuhkan hubungan mereka. Dan kalau kita lihat dari sudut diplomatik, ada beberapa kaedah. Yang pertama ialah pengiktirafan. Betul, pengiktirafan ini sangat penting. Contohnya, Kesultanan Melayu Melaka pada abad ke-15 melalui Sultan Mahmud Shah telah memberikan pengiktirafan kepada Kedah. Di pantai timur pula, Sultan Terengganu mengiktiraf penyatuan Kelantan di bawah Long Yunus pada tahun 1775. Ya, bentuk diplomatik kedua pula ialah pertahanan. Apabila Long Yunus cuba menyatukan Kelantan tadi, beliau tidak keseorangan. Beliau dapat bantuan ketenteraan daripada Terengganu dan juga Kerajaan Reman. Bentuk diplomatik ketiga yang paling epik bagi saya, perkahwinan diraja. Ini bukan setakat kahwin biasa. Bukan. Ia adalah untuk mengukuhkan jalinan politik. Contohnya, Puteri Kelantan, Onang Kening, berkahwin dengan Sultan Mahmud Shah dari Melaka. Di Perlis pula,
Raja Perlis iaitu Said Hussein berkahwin dengan Tengku Nur Asyah yang merupakan cucianda Sultan Kedah. Ia ibarat satu perjanjian damai seumur hidup. Tepat sekali. Selain diplomasi politik, hubungan perdagangan juga sangat rancak. Pelabuhan memainkan peranan utama. Ini umpama lebuh raya antara bangsa masa itu kan. Mari kita tengok Kedah. Di Kedah, pelabuhan utama terletak di Lembah Bujang, Kuala Sungai Merbuk dan juga Kuala Muda. Sistem perdagangan sangat teratur sehinggakan Sultan Muhammad Jiwa memperkenalkan pengemasan sistem mata wang. Apa barangan ekspor Kedah yang laku keras waktu itu? Mereka mengekspor beras, garam, damar, kapur barus, emas urai, gading dan juga, ini menarik, gajah. Gajah? Wah, bukan calang-calang logistik tu. Bagaimana pula dengan Kelantan? Di Kelantan, mereka ada pelabuhan Pangkalan Galoh dan mereka sangat maju, telah menggunakan mata wang logam emas bernama dinar sejak tahun 1181. Perdagangan utama mereka pastinya emas. Hebat. Bagi Perlis pula, mereka menumpukan kepada pelabuhan Kuala Perlis. Ya, dan Bandar Kangar menjadi pusat tumpuan pedagang. Ekspor utama mereka ialah bekalan beras dan biji timah yang dihantar kepada negeri jiran dan Siam. Negeri Sembilan, mereka mengekspor biji timah, sirih, kayu gaharu dan kapur barus bersama-sama dengan pedagang dari Johor dan Melaka. Ini bukti mereka benar-benar memaksimumkan sumber yang ada secara strategik. Sebagai kesimpulan, kebijaksanaan pemerintah zaman dahulu menguruskan ancaman luaran dan dalaman telah membuahkan hasil. Strategi membuka kota pertahanan yang ampuh serta mewujudkan hubungan diplomatik luar telah berjaya memastikan kelangsungan kedaulatan kerajaan mereka. Kestabilan dan keamanan negeri masing-masing pada waktu itu adalah asas teguh yang akhirnya dapat kita semua warisi dan nikmati sehingga ke hari ini. Anda boleh melihat sendiri bagaimana kebijaksanaan perancangan mereka menjadi teras utama dalam pembinaan sebuah negara yang kukuh. Terima kasih kerana bersama kami. Jumpa lagi.